Korang ada drone DJI dan nak fly tinggi-tinggi? Sebelum korang nak fly tinggi-tinggi, kau tengok dulu video aku ni. Apa yang aku nak sampaikan pada korang. Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. I'm Kai. Pada yang dah subscribe, aku ucapkan thank you so much. Pada yang baru jumpa channel aku ucapkan selamat datang. Topik yang aku nak sampaikan pada hari ini adalah apakah risiko apabila kita menerbangkan drone. Maksudnya tu risiko highest altitude. Kita ni mungkin korang perasan atau korang tahu, especially pada drone brand DJI. Kalau korang perasan, dia ada maximum altitude untuk certain model. Ada yang 3000 meter sampai 6000 meter. Betul? Okey, jadi aku nak bagi pada kali ini, video kali ini aku nak bagi tentang 5 perkara risiko apabila kita menerbangkan drone setinggi yang kita boleh terbangkan. Okey, sebelum itu kita bagi intro ni lalu dulu. Alright. Okay. Apakah itu maximum altitude yang dimaksudkan di drone brand DJI, especially maximum altitude adalah maximum service ceiling above sea level, di mana setiap drone mempunyai kemampuan maksimum di atas paras laut. Ada yang maksimum 3000 meter sehingga yang maksimum 6000 meter. 3000 meter boleh korang dapat pada drone yang kategori mini 2, mini 3, mini 3 Pro. Mini 3 Pro saja lebih 4000. Jadi yang dalam 3000 ni lebih kepada mini 2 atau mini 3. Okey, yang besar sikit mungkin Mavic Air 2 atau Mavic Air 2S, Air 3. Air 3 saja lebih sebab dia baru kan, teknologi baru. Jadi mungkin A2S dia lebih kepada maximum service maximum ceiling, maximum service ceiling itu adalah dalam 5000 meter. Okey, yang lagi besar macam Mavic 3, Mavic 3 Pro, Mavic 3 Classic, mungkin Air 3 dan juga Air 3 yang boleh maksimum sehingga 6000 meter. Kalau aku salah dalam info ni, korang boleh betulkan dekat ruang komen Okey, tapi jarak antara maksimum service ceiling itu adalah di antara 3000 sampai 6000 meter. Okey. Tapi kalau korang tengok atau korang terbangkan drone, sebenarnya dalam apps atau maksimum yang kita boleh naik adalah 500 meter, bukannya sampai maksimum 6000 atau 5000 meter kan. Okey, jadi itu nanti aku akan jelaskan pada akhir video ini. Okey, kita pergi yang pertama. Risiko terbangkan drone pada high altitude adalah yang pertama, legal issue, di mana setiap negara berbeza-beza. Kita di Malaysia, atau aku rasa yang di Indonesia pun sama, maksimum untuk kita fly high adalah 120 meter atau setara dengan 400 kaki, 400 feet. Betul? Okey, jadi kalau lebih daripada 120 meter atau 400 feet, kita boleh dikenakan tindakan pihak berkuasa setempat. Seperti contoh, kalau di Malaysia kita ada CAAM, iaitu Civil Authority Aviation of Malaysia,
atau di Indonesia aku tak pasti apa, tapi ada dirijen kan, dirijen tentang ini. Jadi kalau macam di UK, CAA UK, okey, jadi kita kena ikut peraturan, tak boleh sesuka hati untuk melebihi 100 rm. Boleh kalau katakan itu nak dilakukan tapi atas risiko sendiri, di mana apabila kita fly dan radar boleh identified. Sebab itu ada drone, semua drone dilengkapi dengan remote ID, jadi dia boleh tahu siapa yang fly daripada mana. Sebab dia boleh dapat data tu daripada DJI, daripada drone yang connect dengan remote. Jadi hati-hati, tak suggest untuk fly di atas maximum height. Okey, risiko yang kedua adalah stability issue. Stability issue ini di mana semakin kita terbang tinggi, semakin tinggi altitude, semakin rendah tekanan udara atau air pressure. Itu menyebabkan drone kita semakin tidak stabil. Disebabkan perbezaan tekanan udara. Semakin high altitude, semakin low air pressure. Okey, kita masuk ke risiko yang ketiga, iaitu kondensasi. Apakah risiko kondensasi? Iaitu semakin kita fly high altitude, kelembapan, humidity akan berubah, di mana semakin tinggi adalah tempat pembentukan awan. Jadi kalau kita naik semakin tinggi, katakan maksimum sampai 500 meter ke atas, maksimum biasanya di DJI akan ada yang maksimum 500 meter. Jadi semakin tinggi kelembapan dia, jadi kita takut kelembapan akan mempengaruhi elektronik di dalam drone. Apabila fungsi elektronik terganggu oleh kelembapan udara, ia boleh menyebabkan drone kita faulty atau mengalami gangguan sehingga dia boleh crash. Jadi fluktuatif, maksudnya akan terjadi ketidakseimbangan kelembapan apabila kita fly terlalu tinggi. Baik, risiko keempat iaitu risiko connection loss. Okey, besar kemungkinan apabila kita semakin tinggi, kita boleh lost connection dengan remote. Apabila terjadinya lost connection dengan remote, ia boleh menyebabkan drone kita fly away. Jadi tak dapat nak dikontrol lagi. Tapi faktor ini sangat kecil boleh terjadi, tapi ia tetap menjadi risiko apabila kita jauh fly terlalu jauh dari remote. Serupa dengan dia bukan sahaja vertikal, mungkin horizontal pun boleh terjadi apabila lebih daripada 500 meter. Tapi itu tergantung daripada kekuatan remote, sama ada memang signal itu kuat atau tidak, tergantung juga pada remote dan juga satelit. Tapi salah satu risiko apabila kita fly high altitude, boleh terjadi connection loss sehingga menyebabkan drone kita fly away. Okey, kita sampai ke risiko yang terakhir, yang kelima, iaitu kebesar kemungkinan boleh terjadi high wind. Okey, apabila terjadi high wind bermaksud ada angin, ada gushing of wind, angin yang kuat secara tiba-tiba kerana di atas semakin tinggi, putaran angin juga semakin kuat. Jadi itu juga boleh menyebabkan drone kita tidak dapat dikontrol sehingga boleh terjadi fly away. Especially terjadi apabila drone yang jenis kecil-kecil, jenis drone mini, itu boleh. Kalau yang berat sikit, yang memang mungkin weight dia yang ada weight macam contoh Mavic Air, Mavic Air 2, Mavic 3 yang memang jenis berat, itu mungkin boleh melawan kekuatan angin. Walaupun yang kecil macam Mini 2, Mini 3 atau Mini 3 Pro, ia boleh juga melawan angin, tapi dengan kadar yang ada sepatutnya. Itu korang boleh tengok dalam spek. Tapi risiko adalah apabila semakin tinggi pusaran angin atau
wind speed itu sangat kuat, jadi boleh menyebabkan drone kita fly away dan crash. Dia boleh terjadi juga dengan lost connection. Mungkin ada yang tertanya-tanya, kalau dah memang kita hanya boleh set di dalam remote atau di dalam apps tinggi maksimum dalam 500 meter, dan kenapa dalam spek kata boleh maksimum maximum altitude atau maximum service ceiling dalam 3000 sampai 6000 meter, betul? Okey, dia macam ni, 3000 sehingga 6000 meter dari atas paras laut adalah bermakna daripada mana kita fly, kita take off. Kita take off. Contoh, jika korang take off daripada atas jalan, okey, atas jalan raya, itu dikira 0 meter daripada jalan raya itu. Ia berbeza dengan jika korang take off di atas bukit. Jadi kalau korang take off di atas bukit, dia dah bermakna 0 meter dari tanah di atas bukit itu. Jadi maksimum kalau yang dari jalan yang korang take off, maksimum 500 meter lah ke situ. Kalau korang take off atas bukit, bermakna dikira 0 meter sehingga 500 meter ke atas. Okey, apa kata contoh kalau korang take off atas gunung, contoh Gunung Kinabalu. Gunung Kinabalu kurang lebih dalam 4000 meter, jadi korang ada maksimum lagi 500, bermakna ada total dalam 4000 tambah 500 meter ke atas, 4500 meter di atas puncak Gunung Kinabalu, contoh. Jadi kalau drone korang memang dia punya above ceiling level dia 3000 atau 4000, bermakna sudah tak sesuai kalau korang take off daripada atas puncak Gunung Kinabalu ke atas lagi, yang boleh menyebabkan kelima-lima risiko itu boleh terjadi pada drone korang. Okey, mungkin kalau yang sampai 6000 masih lagi boleh dianggap selamat. Kalau katakan dia take off sebab masih lagi ada lagi kemampuan sehingga 6000 meter ke atas, padahal kalau katakan paling tinggi pun 4000 meter Gunung Kinabalu pun baru 4500 ke atas. Lainlah kalau korang take off daripada Gunung Everest 8000 meter tu macam tu kan. Tapi ada kalau korang tengok daripada promo-promo DJI, untuk kalau tak salah aku dalam Mavic 3 kot, ada yang dia take off daripada puncak Everest ya. Okey, jadi aku rasa itu je perkongsian kali ini dalam video ini. Untuk kalau siapa yang korang rasa kalau katakan informasi yang aku bagi ini bermanfaat, bolehlah consider untuk subscribe, share dan like serta komen. Okey, komen apa mungkin korang ingin nak tahu apa lagi tentang yang berkaitan dengan drone, mungkin aku boleh usahakan. Okey, apa-apa pun aku ucapkan terima kasih sebab sudi untuk menonton daripada awal hingga akhir. Sampai kita jumpa di video berikutnya. Bye. Assalamualaikum.